No, Jimmy yang ni. Nah. Hari ni nak cakap tentang tayar saya. Awak tengok tayar saya. Letak dekat tengah. Kena tukar tak tayar macam ni? Agak-agak saya rasa kena tukar lah. Sudah dekat berapa tahun dah tak tukar tayar tu. Tak tahu lah. Komen kat bawah tengok nak tukar ke tak nak tukar. Tukar pun mahal tu. 2 biji pun dekat 160. Okay, komen kat bawah tengok saya kena tukar tayar ke tak payah tukar. Oh, terima kasih. Tayar macam ni boleh guna lagi lah. Kalau bukan untuk speed lah, untuk jalan-jalan aja lah, syok-syok santai-santai macam tu, boleh guna lagi tak? Komen dekat bawah. Huh?